Hey, welcome back channel Iqbal Haris. Mantap. Alright guys, hari ini ini hari kelima kita berpuasa, alhamdulillah. Dan ini Iqbal tak berapa sihat. Sebab apa? Sebab holiday. Bukan. Okay, sebab hari ini Iqbal batuk. Iqbal batuk ini. Aku sebab gapo dalam beberapa hari, dalam 2 hari tu kot Iqbal batuk. Sebabkan batuk lah, Iqbal batuk. Dan bila tu Iqbal macam rasa macam kritikal kan. Hari kelima puasa, alhamdulillah Iqbal still lagi tak lapar. Sebab sahur ni pun okey ya, sahur adik. Sahur air goreng, sayur sampai ke habis. Dan buka puasa pula dengan chamber lagi. Lemak sedap. Iqbal air Iqbal okey lah. Kalau makan ni Iqbal boleh. Sebab ni puasa kau nampak ni lah. Bazir ke? Oh, baik. Ni saya tak ni bukan senang tau. Jadi jadi mesti kalau ada tahu kan macam mana. Okay. Sebab ada juga Iqbal baru post video semalam. Sorry semalam lewat sebab malam baru balik tarawih. Tu tengok video tadi ni laptop. Aku tak ingat dah post video, jadi Iqbal post video, dah post malam lebih gitu. Boleh lah nonton pun bayar juga lah, tengok dah lebih gitu. Gitu. Dah kau dengar kan? Itulah sebab bila itu hari keberapa puasa tak ingat dah. Hari ketiga ke hari keempat gitulah batuk sebab air kata air banyak pengai batu. Contoh ya logo. Sebab korang faham sendiri lah, sebab kita buat air, kita beli air dekat bazar, lepas tu air dekat bazar, lepas tu kita rasa macam gitu lah. Lepas tu badan ni pun tekak pun rasa macam kering dan tak boleh nak cakap mana lah. Gitu. Dan Iqbal akan buat banyak video untuk bulan puasa ni. Iqbal pun buntu juga nak buat video apa ini. Iqbal hanya berapa rasa pening kepala sebab mikir video ke apa Iqbal nak buat. Boleh dalam bilik kan. Apa mesti ni pukul 3.41 3.41 lah. Bukan pagi, tengah hari. Banyak pula Iqbal tak puasa pula. Iqbal puasa. Tapi batuk kan puasa juga lah. Kan ayah boleh cakap itu je lah. Ni pun panasnya panas sendiri. Panasnya tu. Allah. Tengok sendiri lah. Panas warna dia orui gitu. Jangan lah panas gitu lah. Lah. Kalau panas Iqbal tunjuk ni tu putih. Kalau panas tu jangan lah. Dan tu benda aku rasa malas sekali lah. Dan ada juga orang komen nanya berapa kena jual. Nanti Iqbal ceritakan selanjutnya. Tapi tak tahu itu. Nanti Iqbal tunjuk video intro Iqbal kat dulu. Dulu tak punya ni mana hari gitu. Nanti Iqbal akan tunjuk lah. Nanti Iqbal akan buat. Nanti Iqbal akan tunjuk. Okay. Jadi kalau tak ingat tu batuk tu apa ni lah, korang pernah dengar tosai tu maksudnya dia sejenis anak tekok. Okay, sejenis anak tekok. Dia ada terkecil
dia macam nanti gua ceritakan lah macam mana apa masuk tosai tu. Dia ibu dia sikit. Sejenis ada tekuk yang kita tak boleh nak teleh. Gitu. Dia macam dia bersekap benda-benda kita makan macam kalau kita tak minum air sesuai banyak, dia tosai tu akan membuat ke memudarat ke tekuk satu. Dan kalau kita minum air sejuk semua, dia akan mudah macam tosai tu besar, dia kau besar. Tapi kalau kita minum air masuk banyak, tapi bukan benda puasa ni lah nanti. Dekat raya tu kalau pergi dah minum air sesuai banyak. Ya. Kenapa? Pakai kipas pakai selit. Oleh sekarang ni saya tengah pergi baca gaya. Boleh Ni ramai mak. Baik tak ada sorry lah. Adik kita adik mak ayah masih boleh baca gaya. Okey, jadi saya tunjuk ayah aja baca gaya. Lepas yang tu, yang tengah kata baju tu. Ni. Lepas ni orang panggil piece ke apa orang panggil ni? Piece. Ni macam piece merung gitu. Cuba kalau komen piece ke apa tu. Tahu jugalah sebab ada komen korang gini piece gini. Sorry lah kalau tak nampak. Kalau nampak dia zoom. Alright. Jadi dia piece gini ya. Tapi tahu piece ke apa. Dia macam piece macam pesong macam kala gitu. Okay, jadi apa je dah campur dalam video-video kali ni. Hari saya terangkan apa masuk tosai tu. Alright, jadi apa pun kalau boleh komen buat tulis video dan ibu tahu ya, selamat berpuasa. Jangan lupa untuk membuka lah. Jangan buka dah hangat itu. Buka tu kita pakai komak dulu. Sebab buka tak selalu pakai komak bah. Nak minat tu doa tu. Tapi tak suka komak tu. Memang Iqbal bukan penggemar komak. Tapi itulah, tapi dalam bawa buka memang komak makan dulu. Tapi macam kita sendiri lah nak makan dulu lah. Tapi satu je ibu budaya dan terlojong sangat dia rasa nak kena biar ni dan dia lah. Bila puasa ni kita kena berjimat lah satu. Satu kena berjimat, yang kedua dia rasa macam nak boros. Boros tu maksudnya habiskan duit lah. Beli macam ni saja. Belilah keperluan ke apa nanti 10 malam terakhir ni. Kalau belilah ayah pun buka apa semua. Tapi ayah lah bagi. Ni puasa yang kelima. Kalau kau pergi jadi apa nanti bakal buat video yang lain pula. Ayah bisa video ini. So pantai orang bercerai berharis. Mantap.